Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang bersama kami pada hari ini. Dalam siri webinar kedua, Kepimpinan Wanita Anjuran Pusat Kepimpinan Wanita Tun Fatimah Hashim UKM. Alhamdulillah, siri webinar kedua ini juga sangat istimewa kerana bersama kita pada hari ini adalah yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Rokiah Haji Omar sebagai speaker jemputan kita. Untuk berkongsi berkenaan perspektif kesedaran personality. Apa khabar Datuk? Khabar baik Dr. Mimi. Terima kasih kerana sudi bersama kami untuk berkongsi kepimpinan wanita. Buat pengetahuan semua yang berbahagia Profesi dan Tujuh Sains Kesihatan UKM. Beliau juga merupakan pengarah Pusat Transformasi Komuniti atau UCTC di UKM. Bidang kepakaran beliau adalah dalam low vision rehabilitation, prevention of blindness, public health optometry and sports vision. Beliau juga telah dianugerahkan dengan pelbagai anugerah penyelidikan di peringkat kebangsaan maupun di luar negara. Beliau juga adalah pengerusi jawatankuasa ASEAN Paralympic. Dan jika kita lihat dengan kepakaran dan ketuhan beliau dalam kepimpinan, maka hari ini kita menjemput Datuk untuk berkongsi sedikit tips kepimpinan wanita terutama dalam perspektif kesedaran personality. Tanpa membuang masa ya Datuk, boleh kita terus kepada soalan pertama? Boleh. Ya. Silakan. Okey. Soalan pertama adalah berkaitan dengan perspektif leadership personality. Bolehkah Datuk terangkan modul perubahan sosial dalam kepimpinan dan fungsinya dalam aspek kepimpinan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana Pusat Kepimpinan Wanita Prof Dayang sudi menjemput saya untuk berkongsi lah. Saya bukan pakar dalam area kepimpinan like mengajar dan sebagainya, saya banyak lebih kepada pengalaman lah so terima kasih Dr. Mimi atas reading up my CV. Jadi you can go to the next slide. Saya nak berkongsilah hari ni sedikit sebanyak tentang betapa pentingnya kita sebagai pemimpin dan wanita memahami perspektif kesedaran personality. Perspektif kesedaran personality ini sebenarnya ditengahkan oleh Richard Barrett they call it the seven levels of leadership consciousness Tapi sebelum saya nak kupas dengan lebih lanjut, saya nak kongsi sedikit tentang the social change model of leadership Ada 7 C's kat sini. Saya punya suara kurang ni sikit sebab saya still recovering from batuk so minta maaf. Lain sikit suara saya. Okey. Jadi kalau kita tengok dalam slide ni kan, model perubahan social kepimpinan berdasarkan 7 dimensi ni, dia ada nilai-nilai ada 7 nilai kat sini, dalam bahasa Inggeris ada C lah, 7 C's yang pertama adalah dari sudut individual values kita ada consciousness of self lepas tu kita ada congruence, commitment, and then kita ada group values which is collaboration, common purpose, controversy, visibility, dan the other one which is the society or community values which is the citizenship So ketujuh elemen ni dia diperlukan untuk mencapai the change yang kita mahukan dalam erti kata bila kita memimpin dan saya suka lihat pada model ni. Well, when I started doing this thing, saya tak ada model pun, saya cuma observe dan tengok. Dan bila saya kaji dan tengok, saya lihat apa yang saya praktikalkan banyak menggunakan this. Saya gunakan this model dalam tugasan harian saya lah. Jadi dimensi ni kita perlu kita terapkan dalam kepimpinan kita. Tapi untuk hari ni saya tak boleh nak cover everything, but saya akan fokus pada perspektif kesedaran personality itu sendiri Jadi dekat sini dalam
bagi pemimpin untuk menguasai 7 tahap kesedaran personality ni, dia dapat membantu dari segi bila kita dah sedar, kita dapat bantu dari tahap kesedaran organisasi itu sendiri. Dan banyak berdasarkan kepada psikologi positif dalam diri seorang pemimpin tu, dia seterusnya dapat menukar aspek budaya positif dalam sesuatu organisasi dan seterusnya dapat membawa kepada pertumbuhan yang luar biasa. Itu yang saya lihatlah. So the change must be in us first. Kita kena faham tu, what we want to do, dan seterusnya dapat influence kepada kita punya organisasi. Menurut Richard Barrett juga, pemimpin yang mempunyai dinamik pribadi yang positif, dia dapat, macam saya kata tadi, memberikan dinamik kepada organisasi. Jadi kesedaran baru ni dipanggil kesedaran yang ada 7, jadi dilevelkan dalam 7 tahap lah. Jadi boleh pergi ke slide yang kedua Untuk can change to second slide ya. Jadi dalam the 7 level leadership ni, dia ada interaksi, self leadership, the society dengan the followers. Jadi seorang pemimpin dengan kesedaran diri, dia akan bergerak dengan visi dan misi dia, dan falsafah mereka membimbing visi dengan tujuan yang lebih besar. Of course, bila kita jadi pemimpin, kita dapat amanat daripada our superior, and from there we make clear of what we need to do. Lepas tu kita akan teruskanlah dengan bagaimana strategi yang kita nak capai. Jadi cara yang berbeza untuk mengenai aspek peribadi dan rohani itu dapat menghubungkan mereka ke tahap yang terus yang lebih mendalam. Dan sebab itu konsep pemimpin yang sedar adalah kualiti yang penting yang sangat-sangat diperlukan. So we have to be aware of our perspektif dari kita, consciousness self tu. Okay, now I think itu dulu buat masa ni dari sudut secara am lah. Okey, terima kasih Datuk di atas penerangan berkenaan dengan 7 tahap kesedaran kepimpinan tersebut. Saya rasa mungkin kita teruskan dengan soalan kedua kerana ada kaitannya dengan soalan pertama, iaitu bolehkah Datuk terangkan 7 tahap kesedaran dalam kepimpinan dan bagaimanakah kita nak memahami setiap tahap kesedaran kepimpinan ini? Okay. Untuk terima kasih untuk kita faham itu, kita tahulah tahap 1 tu apa, tahap 2 apa okey. Sebab saya ingat mungkin boleh share slide yang seterusnya. Okey. Ini adalah 7 levels of leadership consciousness yang telah dibangunkan. Jadi pada tahap 1 kita lihat tahap 1 dia pemimpin belajar melalui bertahan daripada krisis, pemimpin belajar tentang kestabilan keuangan, pertumbuhan organisasi dan memastikan kesihatan dan keselamatan pekerja, menunjukkan ketenangan dalam menghadapi huru-hara dan tegas di tengah-tengah bahaya. This is what level 1 that kita faham, kena sedar benda tu, which is dinamakan sebagai crisis manager. Okay, so this is level 1. Jadi dekat sini kalau kita kita kena faham pada tahap ini kita lebih fokus kepada bagaimana nak manage adversity, directive, willing to take charge, and then exploitation dari sudut, and kita tak boleh nak over control juga at the same time. So we have to understand bila kita pada tahap 1 ni, when we try to manage things, so that's why dipanggil tahap 1 tu lebih pada crisis manager. I think kita lalui benda ni selalu setiap hari dalam kita punya day to day activity kan. Jadi kita kena faham tahap mana, dan bila kita jadi pemimpin, we have to remember when we start to empower people, we cannot micromanage. Itu sangat penting lah.
we have to give room for that. That's why dekat situ dia kita kena elakkan exploitation, over control on things. So this is where is very important when we under this category. Pada tahap 2 pula if you look here, it's called relationship manager. Jadi dekat sini hubungan pemimpin dengan pekerja dan pengiktirafan mereka tu sangat penting. So the relationship supports the group needs. Good relationship, good communication between employees, customers atau clients, atau dalam perubatan patients kita panggil. Kalau dengan pelajar, kalau kita dalam akademik ni, pelajar lah kita punya klien kita. Dan pembekal dan sebagainya. Dekat sini we also need to be careful in terms of manipulation. This is where we have to understand. Jadi dekat sini hubungan pemimpin dengan pekerja dan pengiktirafan mereka tu sangat penting. Kita kena ada komunikasi secara terbuka. Dan sekiranya ada penyelesaian ada isu konflik dan sebagainya, kita kena ada penyelesaian yang kita kena guna cara berhemah dan orang kata approach yang bukan approach yang bukan kasar lah. We have to work together yang tu. And from here kita akan dapat tingkatkan kesetiaan pekerja dan pelanggan kita, dan pemimpin menjadi matang untuk melayan orang dengan lebih bermaruah. I just want to share with you because I deal a lot with rehabilitation patients. Jadi bila kita care on our patient, mereka will come back to you, and the spread of mouth tu dia akan bagi tahu patient lain or rakan ataupun sebagainya, dan they come back to you. Contoh dia juga dari segi projek macam di PTJ saya kita ada buat projek community. Last week kita dapat satu koperasi datang mohon untuk buat kerjasama, nak minta pandangan kita, because dia from word of mouth dan sebagainya. Jadi melalui komunikasi yang baik, bila kita ni dilihat kita ada ruang untuk bekerjasama. Dia nampak benda tu sebagai satu advantage kalau dia kerja dengan kita. So bila kita ada hubungan baik dengan pekerja kita dan sebagainya, dia dapat we can become a good relationship manager lah kat situ. So we have to have this kind of skill. Yang ketiga, tahap ketiga kat sini, manager ataupun organizer. Dekat sini kesedaran harga diri dan pasangan dan dipasangkan dengan strategi. Ini sangat penting. Kita kena sentiasa promote learning and innovation. Kita kena ada team builder punya empower to others. Kat sini penting. And then dekat sini juga kita boleh kita boleh tingkatkan lagi kecemerlangan, then quality work, productivity dan kecekapan. Pemimpin yang mempamerkan kebanggaan dalam prestasi serta menyelaras aktiviti dengan sewajarnya senang mendapat sokongan daripada subordinate kita. Jadi we have to organize and work closely with our subordinate, dan kat sini banyak projek-projek dapat dilaksanakan ataupun tugasan dapat dilaksanakan dengan lebih sempurna. This is tahap ketiga. Tahap keempat pula adalah facilitator ataupun influencer. Para pemimpin dekat sini dia berusaha untuk berubah menjadi facilitator dan mempengaruhi gaya kepimpinan kat sini beralih kepada pemekasaan, kebolehsuaian, pembelajaran berterusan. Pemimpin pada tahap ini akan fokus daripada dia beralih, dia fokus tu daripada pertumbuhan peribadi kepada kerja berpasukan dan inovasi. Pemimpin juga perlu bergerak untuk menunjukkan dia ada keberanian, bertanggungjawab, ada inisiatif dan accountability. So these are the level 4 of pemimpin lah. So untuk level kelima, pemimpin membangunkan perpaduan dalaman dan bertindak sebagai
penyepadu ataupun to inspire, penginspirasi yang membangunkan budaya kohesi yang kuat dengan kapasiti untuk tindakan kolektif untuk organisasi itu. Seseorang pemimpin boleh memberi tumpuan kepada visi, misi dan nilai, memamerkan, memaparkan keaslian, integriti, semangat dan kreativiti. So this is level 5. So dia boleh inspire. Level 4 dia influence, level 5 dia dah boleh inspire. So all this level kita kena sedar. And I think we can do on our own reflection dekat mana diri kita dalam tugasan kita sebagai pemimpin. Seterusnya untuk level yang ke-6, pemimpin dia boleh membuat perbezaan yang ketara sebagai mentor dan rakan kongsi. Pemimpin dapat merangka pakatan strategi, perkongsian dan secara keseluruhannya aspek kepimpinan pelayan yang lebih baru. Tumpuan biasanya diberikan kepada pekerja yang berkhidmat dengan kepuasan, bimbingan dan bimbingan yang menyeluruh. This kind of leader dia menunjukkan empathy, membangunkan intuisi dan juga dalam membuat keputusan. So this is more of a mentor and partner. So bila kita berinteraksi tu kita kena look ways on how to create this kind of environment. Dan pada Datuk, izinkan saya mencelah berkenaan dengan level ke-6 iaitu mentor atau sebagai lihat sebagai partner. Saya lihat Datuk banyak bertindak sebagai mentor, especially sepanjang menerajui UCTC di KM, ASEAN Paralympic dan sebagainya. Boleh tak Datuk explain more on this level 6 ni? Ni Prof Dayang suka dengar kalau bab-bab pementoran ni, dan saya rasa boleh banyak bagi benefit kepada pendengar kita yang dah hampir 100 lebih yang berminat untuk mengetahuinya. Boleh share sikit Datuk? Well, again, like I said, dari sudut mentoring ni, kebanyakan kita we want things to be perfect, right? And when we tend to be perfect, we tend to micromanage. And that's bad for organization. Okay. To be a good mentor, basically, you have to have a clear idea on what is your vision. Because the most important thing is the end point, which is apa yang kita nak capai. The pathway, dia ada banyak jalan. Right? So for you to be able to mentor properly, you have to understand, you have to give room, you have to of course you bagi boundaries, what can be done, what cannot be done, and things like that, Tapi you boleh buat benda tu dengan cara yang bukannya mengarah, right? You give them the flexibility. So from there, the people that work with you will understand, of course dalam tu kena ada integrity, all the other elements lah. So bila kita fokus kepada hasil tu, kita punya cara tu dia boleh jadi pelbagai. So that is my style of doing things. Macam contoh di pejabat saya, saya kata nak buat sesuatu A tu, sometimes bila I serahkan the job to one of my officer, dia akan buat, right? Mungkin bila dia propose benda tu untuk dapatkan pandangan dan sebagainya, mungkin kita rasa perkara tu okay, dia boleh jalan, tapi sebenarnya ada cara yang lebih mudah. Saya tak akan kata, oh tak perlu buat macam ni, kena buat cara macam ni, cara yang saya nak. I don't really do that. I let them do, because for them it's still a journey untuk belajar, right? Because they're still young, right? If you tell them, oh ni kurang tepat, you kena buat macam ni, and then you keep telling them that, you just imagine dengan anak kecil kita, kita bagi dia satu benda, kita suruh dia buat benda, and then dia ada cara dia nak buat kan, and then kita kata no, you mesti colour macam ni, kita nak macam buat mewarna for example kan, dia buat macam atas bawah tak sama,
kan? Dia jadi Betul. macam-macam cara, betul tak? Bila kita buat macam, kalau kita ingat anak kita buat kan, color kan. So, kalau kita buat macam tu, dan kita nak nampak dia cantik, kita buat dia selari warna kan. Mungkin horizontal saja kita nak dia buat. Anak buat horizontal ada, vertical ada, semua tu kan. So, kalau kita dictate dia macam tu, dia punya minda tak boleh nak expand. Yes, it may take longer time untuk dicapai benda tu. Tapi still dalam within the time frame yang dia boleh deliver project tu. So, saya tak akan kata, no, you don't do this. Tapi ada masa yang kritikal yang memang kata, okay, this is really out of the box, memang tak boleh nak terima, dan kita okay, tapi kalau kita nak communicate tu pun kita kena bijaksana lah. You know, we don't say, oh, this is not good, you know, I don't like this, throw the thing on off the table, something like that kan. You don't do that. You say, okay, this one, okay, I don't think it can really work. Maybe you could consider from this angle. Without giving right solution, you bukakan dia untuk dia tengok balik benda tu. So this is how I normally do in terms of mentoring lah kat situ. Okay, does that explain? Terima kasih. Alright, terima kasih banyak. Okay. Tahap yang terakhir ni, wisdom. Yeah. Diri kesedaran ni, which is the climax of that ni, of visionary kat sini. Untuk mencapai kebijaksanaan perkhidmatan yang berwawasan, perlu kita kena ada menjemput perkhidmatan kepada yang dapat kita berikan kepada masyarakat. Amnya ya, kita kena ada ada wisdom, ada visionary. Kita kena ada target lah basically. Sebab at the end of the day, leadership ni basically we are servicing the people. We service the humanity. So we have to have this kind of long-term perspective, you know, future generations, you know, we have to have ethics. And when we talk about long-term perspective ni, it's not only 2-3 tahun punya perspektif. Ya? Kalau kita tengok rancangan Malaysia, kan dia ada rancangan Malaysia 5 tahun kan. Tapi sebenarnya kalau kita tengok, dia ada dasar asal-asal tu kan. Macam dasar ekonomi baru, sekarang ni dasar kemakmuran sampai 2030 kan. And kalau tengok STNT ni, yang yang 10-10 punya ni, dia sampai 2050. Dia dah buat garis tu besar kan. And then so that is what it mean by bila kita sampai this level, kita kena ada this long term punya ni, apa nak capai, lepas tu baru kita pecahkan daripada smaller segment. And that's how kita kita deal lah, yang kita kena faham benda ni. And of course we have to think about ethics, tanggungjawab sosial, kemampanan untuk generasi akan datang, and then kita kena ada empathy, okay, and we have to be humble dalam all these things lah bila kita buat, supaya kita dapat reach to this visionary level. Okay. So that is the 7 levels kat situ, dan bagaimana dia mempengaruhi komunikasi dalam kepimpinan. Ini yang saya letak kat sini. Yang crisis manager level 1 tu macam mana dia handle the crisis, ya. And kalau level 2 tu bagaimana dia level dia handle dia handle relationship, ya. And then mungkin boleh tunjuk slide yang seterusnya, ya. This one. And then level 3 tu yang self esteem, ya, level ni. Kalau tengok dekat komunikasi, level 1 dia akan ada intrapersonal, ya, intrapersonal, ya. Level 2 ni interpersonal punya ni, ya. And then untuk level 3 dia ada direct communication level, and then untuk level 4 dia ada small group team communication level, dia boleh influence people. Okay. Kalau tengok dekat level interpersonal ni, dengan intrapersonal ni, dia punya komunikasi dia satu tu lebih pada diri sendiri, yang the other one tu lebih dengan dengan dia ada parti lah, ya. And komunikasi ni sangat penting lah, ya, bila kita
especially di antara kita dengan kita punya subordinate ataupun dengan masyarakat. Kalau tengok dekat komunikasi yang didik ni, dia fokus pada duduk bersama individu lain dan dia sampaikan mesej kepimpinan dengan berkesan. Juga menekankan keberkesanan untuk dia dengar, dia listen to others. This is something which I think very important for kita untuk menyedari. Kita kadang-kadang banyak, kita pilih apa kita nak dengar. Kita tak dengar semuanya. So bila our subject come to us, we must always, sometimes I know kita nak benda tu cepat, tapi kita kena listen. And don't just listen things that we want to hear. That's very important kat situ, ya. Because bila kita start listen to apa yang kita nak, because itu akan drive kepada kita punya decision, nanti tu kita akan jadi bias. So we need to listen carefully. Be a good listener, is very important kat situ. And then yang komunikasi kumpulan kecil atau pasukan tu mengambil masa untuk bekerja secara berkesan, and then this is where bila kita dapat perhatian, kita beri perhatian dan kita dapat bezakan di antara ada differences in group dan sebagainya, then we will able to get them to work in one level. That's important. I just share with you in my experience dalam mana-mana organisasi memang akan ada orang yang menyuarakan sesuatu yang mungkin bertentangan dengan apa yang kita nak buat ataupun dia tak berapa bersetuju. Sebenarnya dalam mana-mana organisasi atau pengurusan ni, kita kena, we must be open. Whatever that we want to discuss, we should table it up, and we should not put emotion in our things yang kita tengah buat tu. Because once you put emotion, then you tak jadi objektif. Kadang-kadang kita sedar bila kita tulis surat, ada setengah perkataan yang kita gunakan tu dia menunjukkan emosi dalam tu. So kita kena be very careful yang tu. And then as we go up, you can see, bila dia pergi sampai kat level 7 tu, dia dah boleh dia boleh talk to mass, dia boleh dapat macam mana kata, dia boleh bagi influence yang besar pada semua. These people biasanya dia very good in terms of communicating with the group yang dia nak bawa tu lah. So there's different level of dari segi komunikasi lah kat situ. Dari sudut, kalau kita tengok dekat slide yang sebelahnya, dari sudut tindakan, daripada sini, from here, this is the 7 level of action logic. Dinamakan lah, untuk level 1 ni biasa dia dipanggil opportunist. Kat sini banyak disebabkan oleh ketidakpercayaan, egocentrism dan manipulatif, serta memikirkan kemenangan peribadi dan mencari peluang untuk dieksploitasi. Datuk, Assalamualaikum Datuk. Dayang here. Saya. I'm just terribly sorry to interrupt you, but we've got 1 minute actually. And it's been, I wish we had more time to interact. But could you sum up based on the topic that we are discussing today, kan Datuk? Yep, can. Yep. Thank you so much. Okay, yang paling penting kat sini, as a leader, we have to understand in terms of as a leader, macam saya cakap mula-mula tadi, kita kena faham what are we trying to do, and how are we going to get there, and we have to have this kesedaran supaya kita boleh mempengaruhi subordinate untuk bekerja bersama kita untuk mencapai visi dengan misi yang nak dicapai oleh organisasi kita. Macam saya kata tadi, how we work
we focus on the output, hasil tu. Bagaimana cara tu, ada pelbagai cara kita boleh capai dan kita kena lihat cara terbaik dan we try not to micromanage on things, but there are times that we may have to intervene. So we have to be flexible kat situ. That's why bila kita faham all these ciri-ciri, kita boleh guna this to our advantage so that at the end of the day kita dapat capai apa yang kita nak laksanakan dalam organisasi kita. I think that's how I would sum up. Okey, terima kasih Datuk. Di atas tips yang jelas bersama dengan slides yang Datuk dah prepare. Secara keseluruhannya ya, saya dapat lihat dapatlah kita simpulkan di sini bahawa amat penting untuk kita memahami perspektif kesedaran personality dengan turut mengambil kira model perubahan sosial yang Datuk share tadi dalam aspek kepimpinan lebih kuat dan berkaliber untuk memimpin dalam pelbagai organisasi. Dan saya percaya ya, the 7 levels of leadership consciousness tadi tu banyak membantu kita untuk aware ataupun sensitif dengan kedudukan ataupun level-level yang kita sebenarnya pernah lalui, tetapi kita perlu lebih sensitiflah dengan apa yang perlu diberi perhatian dan bertindak ketika itu. Terima kasih Datuk di atas ni. Minta maaf juga Datuk, Datuk tak sihat tapi sudi juga untuk bersama kami untuk berkongsi tips-tips yang sangat penting untuk wanita di mana juga mereka berada. Terima kasih banyak-banyak dan terima kasih juga kepada mereka yang bersama kami dalam sesi webinar pada hari ini. Jangan lupa untuk bersama kami juga di bulan Mac bulan hadapan dalam minggu yang terakhir. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.